Mursi, saya ingin mendapat penjelasan daripada Menteri butiran 60,000 naik taraf jalan raya, 61,000 naik taraf jalan projek baru dan 81,000 membina jalan-jalan baru, projek baru yang disebut dua kali di dalam senarai ini, tetapi warannya waran 25 dan 33. Jadi saya ingin mendapat sedikit penjelasan kerana kenapa dia ada perbezaan antara dua tu. Walaupun saya merujuk balik kepada catatan yang lengkap berbeza negeri, tetapi kenapa dia ada dua kali? Adakah kerana pembayaran yang tidak sama atau penerimaan kepada kementerian tidak sama? Yang kedua, saya setujulah kualiti jalan bukan saja di Sabah, di Gantang tadi, di Ulu Langat pun sama. Jadi saya minta JKR sama ada melihat dan membaiki balik jalan yang cepat rosak walaupun baru diturap, iaitu antara Batu Sembilan ke Sungai Serai, jalan Ulu Langat. Sebab jalan itu jalan merupakan jalan untuk pelancong-pelancong, tetapi keadaannya teruk kerana cepat rosak. Itulah saja, sekian terima kasih. Tentu panjang.